Bintang RTM 2024 bakal tiba ke kemuncaknya minggu depan. Bagaimanapun, impian Syahreza dan Shanuril untuk ke pentas akhir tidak kesampaian selepas kedua-duanya tersingkir pada konsert separuh akhir malam tadi. Enam peserta berjaya mengesahkan slot ke final masing-masing Hadi Huf, Fika, Joy, Elia Guntabit, Roxy Iksi dan Dania. Dua peserta iaitu Elia Guntabit dan Roxy Iksi telah terpilih menjadi peserta pilihan juri jemputan. Kesemua persembahan 8 peserta dinilai juri tetap Datuk Syafina Selamat dan LY bersama dua juri undangan iaitu Liza Hanim dan Nur Aniza Idris. Bintang RTM 2024 bersiaran secara langsung setiap Sabtu pukul 9 malam menerusi TV2.